إلى حضرة النبي محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى آله وصحبه أجمعين وإلى حضرات جميع الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام وإلى حضرات جميع الأولياء والصالحين وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وإلى حضرات آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعشيرتنا ومعلمينا ومن لَهُ حقوق علينا شئوا لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني القول قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أم Mama. Yang dimuliakan Tuan Pengurusi dan Ahli-Ahli Jawatan Kuasa Surau Yang berbahagia Tuan-Tuan Imam Tuan-Tuan Bilal Tuan-Tuan Guru Para para alim ulama tempatan Ustaz-Ustaz Ustazah-Ustazah pemimpin-pemimpin setempat Seterusnya tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian Syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana pada malam ini bagi sekian kalinya Diizinkan kita untuk berada dalam majlis yang paling mulia Iaitu majlis anmu Mudah-mudahan Allah akan bekalkan kita dengan ilmu yang secukupnya bagi membantu kita menjalani kehidupan ini sebagai hamba-hamba Allah. Supaya so, apa yang kita buat sesuai dengan kehendak Allah. Mengerjakan apa yang disuruh olehnya dan meninggalkan apa yang dilarang olehnya. Dan dengan itu jadilah kita orang-orang yang bertakwa. Lebih-lebih lagi kita dah sebulan lamanya dilatih oleh Allah dipimpin oleh Allah, diajar oleh Allah dengan berbagai-bagai bentuk latihan sebulan lamanya supaya di hujungnya kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Soalnya sekarang ni sudah ke belum kita menjadi orang yang bertakwa. Kalau belum ngape? Sudah alhamdulillah. Kalau belum apa? Masih ada sebab. Tidak, Allah makanya, jadi Allah mungkinnya mungkin janji. Allah kata di hujung ayat tentang Ramadan tu, apa hujungnya? La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Kutiba 'alaikumus kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Betul Allah. Diwajibkan kata kamu berpuasa di bulan Ramadan. Seperti mana yang diwajibkan kepada Orang-orang sebelum kamu Mudah-mudahan kamu menjadi Orang-orang yang bertakwa Allah datangkan berbentuk-bentuk Berbagai-bagai bentuk latihan Sebulan namanya Dilatih kita dengan banyak semayang Dilatih kita dengan banyak baca Quran Dilatih kita dengan banyak zikir Dilatih kita dengan banyak salawat, Dilatih kita dengan banyak tasbih Banyak tahmid, banyak tahlil semua itu menjurus ke arah ketakwaan. Kalau kita ikut betul-betul latihan yang didatangkan oleh Allah. Tahun sekali, tahun sekali, tahun sekali. Di hujung nanti kita akan menjadi orang-orang yang bertakwa. Bila bertakwa, baru kita dijamin keselamatan di dunia dan juga di akhirat. Tanpa takwa dengan mimpi nak selamat dunia dan akhirat. Bila takwa, baru ada jaminan dari Allah Ta'ala. Nah, ha. Apa kata Allah? Wallahu waliyul muttaqin. Allah menjadi pembela kepada orang yang bertakwa. Di dunia pun orang yang bertakwa rezekinya dijamin. Itu semua orang dihapai ayat ni Apa kata Allah? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa bertakwa kepada Allah Taala, Allah akan beri dia jalan keluar dari sebarang masalah yang dihadapi olehnya. Allah selesai masalah dia dan dia dapat rezeki dari sumber-sumbernya dan tak tahu dari mana datangnya ada rezeki bagi Tuhan kalau dia bertakwa itu di dunia di akhirat Allah jamin juga innal muttaqin fi maqamin amin fi jannati wa uyun Allah sesungguhnya orang takwa itu sentiasa berada di maqam yang selamat darjat yang selamat kedudukan yang selamat di mana selamatnya fi jannatin wa uyun dan syurga yang terdapat air yang berpancutan ada air pancut di syurga itu itu dijamin oleh Allah bagi orang yang bertakwa dan Ramadan memang melatih kita ni di hujungnya nanti kalau kita ikut betul-betul kita akan menjadi orang bertakwa bila bertakwa selamatlah kita dunia dan juga selamat kita di akhirat nah jadi tuan-tuan dan puan saya rasa saya sudah sudah, sudah lah bahawa tuan-tuan perempuan sudah pun menjadi orang yang bertakwa Sudah mengerjakan apa yang ini suruh dan meninggalkan apa yang dilarang Nah, ha. Bukan buat yang suruh, buat juga yang larang Itu bukan takwa, itu menjumpa aduk yang hak dengan yang batin hmm. Mana yang suruh dibuat? dia buat Dia sedar ha? Kerana dia banyak baca Quran Sebab itu tuan, tuan bila baca Quran, baca juga maknanya Jangan baca teks saja Baca juga maknanya. Baru kita tahu apa yang terkandung dalam ajaran Islam. Bila kita baca, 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 kita akan jumpa satu ayat. <Sessizified> Al-yawma akmal tulakum dinakum. Wa atmam tu'alaikum ni'mati. Wa radhi al-islam adina. Kata Allah. Pada hari ini aku telah sempurnakan agama kamu bagi kamu. Dan aku telah cukupkan ni'mat aku untuk kamu. Dan berayat bawalah aku Islam itu sebagai anutan bagi kamu. Dan ayat ini kita faham bahawa Islam itu sudah sempurna. We have already understood that Islam is already perfect. There is no more room for improvement, no more room for alteration, no more room for modification. Dan Islam itu sudah sempurna. Tak boleh dipindah-pindah, tak boleh ditambah-tambah, tak boleh dibuang-buang. Ikut apa yang ada dalam Islam itu. Karena dia sudah sempurna. Syumul, akmal, ini apa saja kita buat ikut Islam. Dan ikut yang lain. Dan Allah redha hanya Islam saja. Wa raditu lakumul Islam madina kata Allah. Nah, lagi pun dalam ayat lain bagi Allah, wa may yabtaghi ghayral Islam madina falan yuqbal min wa huwa fil akhirati minal khasirin kata Allah. Surah Ali Imran ayat 85. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرُ الْإِسْلَامِ دِينَ Barang siapa mencari satu cara hidup lain daripada cara hidup Islam فَلَنْ يُقَبَلَ مِنْ Maka sekali-kali tidak diterima oleh Allah darinya No way Allah will accept Allah reject وَفِي الْأَخِرَةِ مِنَ الْخَوَسِرِينَ Dan di akhirat nanti mereka tergolong dalam golongan orang-orang yang rugi Orang rugi di mana? Kena rakyat lah, siapa nak? Ah ha, ini dia. Bila kita faham maknanya baru kita tahu boleh kita amalkan. Kalau tak faham je mana siapa lah nyanyi Hindustan, nyanyi pandai mana tak tahu. Baca-baca pandai. Tajwid pandai, semua pandai. Tapi mana tak tahu. Ah siapa lah pandai nyanyi lagu Hindustan tapi mana tak tahu. Saya pun pandai nyanyi Hindustan. Ha? Ya hu yang gelikah ya apa tu? Ya? Tak tahu macam mana? Ha? Cel-cel ha? meri satay, hai meri hati apa tu? Ya? Siapa yang tahu? Saya yang tahu. Macam itulah. Baca. Tapi tak, tak tahu mana. Sekarang ni nak dapat mana dalam Quran tu. Senang aja Banyak ada kitab-kitab. Mengenai mana-mana dalam Quran. Ha, baru kita tahu apa yang terkandung dalam ajaran Islam. Baru kita tahu yang mana boleh buat. Yang mana tidak boleh buat. Yang mana dalam. Ha, itu tanda orang taqwa lah tu. Ha, bila kita bertakwa. Baru ada jaminan. Keselamatan di dunia dan juga di akhirat. Baik, itu mukadimahnya tuan-tuan dan puan-puan. Untuk malam ini kita sambung pelajaran yang terbaru. Nah, daripada pelajaran yang sebelum tu, pelajaran yang ke-15. Ya, eh, bab menyatakan kelebihan segala sembahyang sunat. Apa itu sunat? Apa itu sunat? Dah dua kali nanya ni. Ha, nah, ya, you hanya lebih bibi tu bila nak sunat, alah sunat kau wajib. Sunat tu dia dibuat dapat pahala. Ditinggalkan tidak berdosa. Kedudukannya elok buat. Ha, sunat tu yang elok ke yang tak elok? elok? Elok buat. Ha, jangan cuba yang dibibir dengan sunat tu. Alah sunat tak wajib. Itu banyak orang tak kisah yang sunat-sunat tu. Ha. Dia banyak rotip yang sunat-sunat. Tabliah -sunat. Maghrib. Tabliah Insya'ah. Buat dia maghrib Semua sunat-sunat pakai tu Bila dibuat dapat pahala Ditinggalkan Tidak berdosa Kedudukannya elok dibuat Benda elok ha, Buat yang sunat-sunat tu Semayang banyak yang sunat Puasa banyak yang sunat Zikir banyak yang sunat sedekah banyak yang sunat ha, Jadi buat benda-benda yang sunat tu. Tapi kita bicara malam ni Tentang semayang Ya, Semayang sunat Kenapa nak semayang sunat? Ha, semayang ni dia apa? Hukum ada yang sunat, ada yang wajib. Ha? Ha. ha. jadi yang sunat-sunat dulu -sunat, kita kita nak, kita nak, nak tahu tu, karena sahabat-sahabat dulu paling malah, paling kudi, paling koyok, paling tak guna. Mereka semayang sunat sehari semalam seratus rekaat. Itu dah malam benar tu. Seratus rekaat. Kita ada seratus rekaat kita, tangan. Sampai dia buat seratus rekaat ke kan? Orang cakap dia minta dia. Ini seratus rekaat. Sahabat-sahabat dulu. Ya, seperti apa? Seperti Abu Zaifah. Seperti Sa'ad bin Abi Waqas. Mereka itu semua seratus rekaat daripada komand. Bin Amrul Rahman bin Auf. Itu sahabat-sahabat Nabi ketika itu. ya. Untuk malam ni kita bicara. Apa faedah kita nak sunat-sunat. Ha. Dan hikmah di syarakkan sembahyang sunat kerana menyempurnakan ha, menyempurnakan dengan dia bagi ha, fardu ha. mana yang kurang-kurang fardu itu di, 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 di apa di, di, di sempurnakan dengan sunat ha, menyokong pada benda, benda yang fardu itu menyempurnakan dia bagi yang fardu jika datang kurang padanya kerana kesempatan fardu itu kurang Adi ha, dia jabarkan, dia jabar tu nanti dicukupkan cukupkan dengan sunat. Ha, ya? Jadi sebab itu dia galak kita tu semayang sunat. Berbagai-bagai sunat nanti lepas ini kita kita, cerita tentang sunat tu ya. Apa yang sunatnya sebelum maghrib, yang mana sunat. Sebelum insya' ah yang mana sunat, lepas insya' ah yang mana sunat. Tengah malam apa, apa yang sunatnya, belum bakit suruh apa, apa sunatnya dan sebagainya. Ha. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla fil yaumil wal lailati isna asharata rak'atan Tatawuan banallahu lahu baitan fil jannah." Cakap Melayu apa? Barang siapa sembahyang di ha, dalam sehari semalam 12 rakaat. Ini yang sunat aja tau 12 rakaat. Ha. 12 rakaat Nah, ha. ha, yang sunat memperbuat Allah Taala baginya satu rumah dalam syurga, Baik tu rumah. Ha, tapi bukan rumah macam rumah kita ni, mahligai. Ya, ha. semalam ha. saya ngaji satu tempat. Syurga ada lapan, mahligai ada sepuluh. Ha, nah, satu mahligai tu, yang pertama tu seribu tahun perjalanan. Mahligai yang kedua tu dua ribu tahun perjalanan antara panjang dan lebarnya. Nah, yang ketiga, tiga ribu tahun perjalanan. Yang keempat, empat ribu tahun perjalanan. Itu malaikat-malaikat dan syurga. Sepuluh semuanya. Nah, malaikat dan syurga. Hari nah, ini, Allah benarkan satu malaikat. Kalau dia mahu semayang satu hari semalam, dua belas rekaat. Boleh tak? Boleh ke tak boleh kita semayang sehari semalam dua belas rekaat? Senang aja bagi orang yang semayang sunat dah nah. Ya, senang aja bukan susah. No, yang selalu kita buat tu. Sebelum Zohor, sebelum subuh dua rakaat. Sebelum zuhur berapa? Sekali lagi, sebelum zuhur berapa rakaat? Empat. Sudah berapa? Enam. Lepas zuhur berapa rakaat? Empat. Dua campur empat campur empat berapa? Sudah sepuluh. Tinggal dua lagi aja. Sebelum masuk berapa berkat? Sebelum masuk berapa berkat? Empat. Sudah empat belas dah lebih. Ha. ha. jadi senang bukan susah nak kita nak mencapai dua belas tu. Akan dibina oleh Allah satu mahligai di dalam syurga. Sampai tak nak? Ha. Tak masuk sebelum maghrib. Tak masuk lepas insya, tak masuk bangun-bangun tengah malam. Oh, itu lagi lagi banyak. Ya. Paling komat ni tuan-tuan. 12 rakaat. Nak buat 8, 12 rakaat pun tak payah empat nak apa. Ha. Sebelum subuh dua rakaat, sebelum Zuhur dua rakaat, lepas Zuhur dua rakaat. Dah berapa? Berapa? 6. Sebelum Asar dua rakaat, berapa? 8. Suruh marik tak ada, tak buat. Malah sunat. Anjuris, biar-biar sunat. Lepas maghrib berapa? Lepas murid, berapa rekat? Dua rekat. Berapa tadi? Lapan jumpa dua? Sepuluh berapa lagi? Dua rekat aja. lepas maghrib, lepas sepuluh insya' Tak ada buat. Tak ada hadis katanya. Ha. Eh? Lepas insya' boleh tak? Dua rekat lagi berapa? Sudah dua belas. Ha. Itu untuk orang yang malas-malas. Orang yang tak nak yang juih bibir dengan sunat tu. Ah, tapi bagi orang yang rajin tu bukan saja 12 rakaat dia boleh sampai berapa? Yang sepenuhnya Berapa dekad? Sebelum subuh Dua dekad Itu paling komando. tu Sebelum Zohor Dua Nanti kita akan baca insyaAllah Sebelum Zohor Empat dekad Berapa? Enam Lepas Zohor Empat dekad Berapa? Sepuluh Sebelum Asyuk Berapa dekad? Empat dekad Berapa? Empat belas Sebelum Marib Dua dekad Berapa? 14 sampai 2 berapa? 16 Lepas maghrib berapa rekat? Ha, 2 rekat 18 Lepas maghrib tu macam-macam ada semuanya Ada Ba'diyah maghrib Ada Hifzil Iman Ada Awabin ha. Kalau kita buat semua berapa rekat tu? Kecuali ada mengaji, punya kejap, ada mengaji, tak ada lah. Jangan semayang sunat pula. Dalam mengaji tu hukumnya wajib Semayang tu sunat. Antara wajib dan sunat yang mana kita buat dulu? Yang mana diutamakan? Yang wajib lah ya. Hmm. Jadi yang itu tadi sudah berkat. Nak dapat dua berkat senang je. ah ha, kecuali orang-orang yang tak nak semayang. Tak ada lah ha, itu kata Nabi tadi ni. Barang siapa sembahyang di dalam sehari semalam 12 rekat. ah ha, sunat memperbuat Allah Ta'ala baginya satu rumah di dalam syurga. Nak ke sana? One more time. Nak ke sana? Atas? Buat je. Ha. Jangan jual je. Bila lah. Senat. Senat je. Kau aje kena. Tak masalah lah dan menyatakan akan dia yang ni akan yang 12 rekan itu oleh Nasai. Perawi hadis namanya Nasai daripada Ummu Habibah maka berkata ya empat rakaat dahulu daripada zuhur ha, zuhur tu empat rakaat kata Nasai ya ha. empat rakaat dahulu daripada zuhur dan dua rakaat kemudian daripadanya kita betul-betul buat empat juga tapi di ini dua je tak lah. empat yang berdua dah enam ha. dan dua rakaat dahulu daripada asar berapa rakaat? lapan Kemudian dua rakaat kemudian dapat maghrib. Sepuluh. Kemudian dua rakaat dahulu dapat isya. Dah dua belas. Nah, ini cukup dua Ya. Nah, ini kata Nasai. Jadi dapat. Kalau buat dua belas rakaat dapat mahligai. Di syurga. Kalau lebih. Kalau lebih dapat apa? Perhiasan-perhiasan mahligai lah. Nah. Pintunya, dindingnya, atapnya, bunga-bunga depan malaikat tu macam-macam ada ya. Hmm. Dan paling komanya dua belas Kalau lebih boleh tak? Tuan-tuan dan puan-puan, kalau boleh lebih boleh tak? Boleh. Lagi banyak lagi bagus. Ha. Hmm. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla qabla al-fajri rakaatain wa qila az-zuhri arba'an wa ba'daha arba'an" Warba qabla al-asri dakhal jannah Nah. Wa arba'an qabla al-asri dakhal jannah nah, Ini lagi banyak ya. Nah, ini kata kata siapa ni? Kata Nabi. Nabi yang ni. Bukan Ibrahim ya. Nabi yang ni. Nak percaya ke Nabi ke tak? Apa kata Nabi? Barang siapa semayang dahulu daripada fajar. Sebelum subuh. Dahulu daripada fajar. Dua rakaat. Sebelum fardu subuh tu ya. Nah, sunat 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 subuh lah. Dua rakaat dan dahulu daripada zuhur empat rakaat. <coughs> empat rakaat daripada sebelum zuhur tu tau. Ya. Ini dah. Tu bila pun kena dua rakaat aje. Udah dua rakaat laju tu. Lepas, laju tu. Udah lepas laju laju tu, nolik ke, kanan ke, bedak terus kemat aje. Itu gelonya, apa gelonya tu bila habis tu. Tapi lepas kalau macam itu, kongge. Tuk bila kongge. Tu? Ha, jangan jadi tuk bila kongge. Sini tak ada lah. Tapi ada tempat apa itu lah. Kadang-kadang orang tengah semayar tapi yang kamat. Makro hukumnya tuan-tuan dan beban. Sudah selesai semua orang semayar sunat tu baru kita kamat. Eh? Baru kita kamat. Ini tak ada nolik Kadang-kadang terus kamat je udah nah, lah dua raka, laju-laju pula tu. Dah semain sunat tu. Dia orang cerita pun tak baca. Bila tak baca Allah, Akbar Terus Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada baca Allahu Akbaru kabiran walhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Ini banyak ni. Bukan sini lah. Banyak tempat. Kepitul, ya? nah, kadang -kadang, tarawih, apa itu ya? Ha, Kadang-kadang yang tak awih. Yang tak awih tu. Dia orang cerita pun tak baca. Terus baca Bismillah je. Ya. Ya dia dah imam waktu itu. Ya. Ha. Kenapa? Bila tanya kenapa tak baca doa itu tak? Apa jawabnya? Sunat. Sunat. Ah jangan waktu itu. Ah ha, jadi barang siapa sembahyang dahulu daripada fajar dua rakaat ha, sebelum subuh ya. Sebelum subuh kalau subuh tu. Dan dahulu daripada zuhur tempat rakaat dan kemudian daripada yang empat rakaat. Empat, empat, dua, dah sepuluh. Ha, dan empat rakaat dahulu daripada asar. Asar so, empat rakaat tau. Ha. Nasjaya masuk syurga. Ya, dijamin masuk syurga. Tapi tak nak katakan kan? Nak kat kampung. Mana ada orang tak nak. Ni? Dijamin masuk syurga. Ya. Ha, yang ini serta dengan orang yang terdahulu. Orang yang dahulu tu yang masuk syurga. Ha? Nabi-Nabi. Rasul-Rasul. Sahabat-sahabat besar. Sahabat, Orang yang sangat sabar Tengah surga tanpa isap ya? Dan pada khabar dua rekat Sunat fajar itu Terlebih baik daripada dunia ha, ah, Dan barang yang di dalamnya Sebelum subuh itu kalau boleh Semayang dua rekat itu lebih baik daripada dunia Dan barang-barangnya Dunia ni Apa yang tak ada dunia ni lebih baik daripada mah-mah yang ada dalam dunia ni. Lebih baik daripada duit-duit yang ada dalam dunia ni. Lebih baik daripada petrol-petrol yang ada dalam dunia ni. Lebih baik daripada makanan-makanan yang ada dalam dunia ni. Lebih baik daripada istana-istana yang ada dalam dunia ni. Lebih baik daripada belian-belian yang ada dalam dalam dunia ni. Ha, Tentang tak betul tak? Pada dua Sebab itu tuan-tuan dan perempuan. Allah sediakan di syurga tu. Nikmat sebanyak 99%. Nikmat Allah semuanya ada 100%. 99% Allah sediakan di syurga. Tinggal berapa peratus? Satu peratus saja Allah bagi dunia ni. Yang ada dalam dunia ni yang kita ber berubut-ubut, tumbuk-tumbuk, tahan bergaduh-gaduh, tahan berperang-perang, tahan nak merebut hanya satu satu peratus nikmat je. Ha. Sedangkan Allah sediakan di syurga besok, berapa? 99% peratus. orang cerdik nak 99% peratus, kan nak 1%. Ah ha, tu yang jawab semua orang tak jawab ya. Semua orang nak 99%. Ah ha, jadi kita nak nikmat di akhirat. Di dunia ni tak juga. Ha. Padahal yang ada dalam dunia ni yang berbubu-bubu kita tu bergaduh gaduh tahan bertumbuk tahan tu tikam-tikam tahan berbunuh-bunuh pun tahan berperang-perang pun tahan tu nak dapat hanya satu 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 peratus saja. Ha. Ini Allah sediakan di syurga itu 99% lagi nikmat-nikmat syurga itu. Dia banyak itu. Ha ya. Atau macam sunat fajar. Terlebih lebih baik daripada dunia dan barang yang di dalamnya. Ha, dan diriwayatkan bahawa si Nabi SAW bersabda. Ha. Habiskan ini dulu. Rahimallahum ru'asallah arba'an qabla al-asri. Setelah memberi rahmat Allah Ta'ala akan seseorang yang semayang empat rekaat dahulu daripada asar. Jadi qabli asar berapa rekaat contohnya tuan Sebelum asar berapa rekaat kita nak semayang sunat? Empat rekaat. Ha, ya? Ini dah dua rekaat. Itu bila pun dua rekaat Sudah <coughs> ada dua rekaat dah jelajur Kemudian? Tadi nolih kanan tu ada tu tu kamera ya Allah Akbar Allah Akbar tengah melayan mereka. Itu tu wilayah pegelarnya. Konge, Jangan jadi konge ya. Tahu konge? Kerengge tahu? Eh Tau kongge konge tu makan jambu kita. <tuh> Kalau ada pokok buah jambu di pada pokok apa tu konge tu ada. Di makan jadi lah jambu tu. Ida. Buah mutan makan mutan kita. Ida. Eh? Tadi makannya tapi ceri panjat pokok di dikonggek. Apa buat? Apa jadi apa buat dia konggek tu? Muni kokok-kokoknya di bulu-bulunya. Padahal dia bukan makan pun. <coughs> ha itu. Ha? Itu bila konggek habis tu lah. Tak ada nung menunggu ke kanan. Mesti tengok dulu keliling. Sudah se, sedia semua orang, baru dia komit, Eh? Bukan yang berdosa tak tak kamat tu dah. Oh, Memang disuruh habis tu ha. ha, jadi pastikan orang dah sedia bau teh kamat kalau tidak tak dapat hal ini kan. telah memberi rahmat orang yang empat sebelum suhu, sebelum Isyak, sebelum Asar tu, empat rakaat sebelum Asar tu Allah bagi rahmat. Ndak ke tanda rahmat Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, ndak ke tanda rahmat Allah. Nama apa? Rahmat Allah buat apa? Ayo boleh minum. Anak ha, melayakkan diri masuk syurga. Kerana kita kalau boleh masuk syurga pun hanya dengan rahmat Allah. Ya, yeah. kalau so, tak ada rahmat yang mimpi nak masuk syurga. Ha, nak dapat rahmat Allah. Nak dapat rahmat Allah, mayang empat rekaat sebelum masuk. Ha. Parkan sebelum itu. Dapat rahmat Allah Taala ya. Ha, sekian dulu. Ha, nanti kita akan baca banyak lagi cerita ni. Nah, itu akan datang kita baca ya. Untuk malam ni cukup sekadar itu. Nah. Jadi nak faham tu? Sebelum Zuhur apa berkat? Empat rekat. Lepas Zuhur apa berkat? Empat rekat. Sebelum Asuh apa berkat? Empat rekat. Empat rekat tu. Yang berdua dua je. Ya? Sebelum Zuhur? Sebelum subuh, Dua rekat. Ya, sebelum subuh dua rekat. Jadi jangan jangan tinggal tu. Sebelum tu subuh, tu datang awal sikit. Jangan orang dah azan, orang-orang dah, dah dah kamat baru nak datang. Kadang-kadang dia tak ada orang tengah kamat ni. Masuk masuk buka, Asal masuk masuk buka, asy masuk masuk buka, asy masuk masuk buka. Ada tak sini orang apa tu? Ada. Sini tak ada lah. Kan? Alright, sekian dulu. Minta maaf ya. Kaso. Ya, kaso. Tunggu pun ngajar ni, ya. Suara kaso bukannya dia nekin dah ya. Dia suara je kaso. Baik, sebelum saya tutup, tuan-tuan dan perempuan, ada siapa-siapa nak bangkang? Has anybody got any objection? Jawablah, objection overruled. Hmm. Tak ada? Tak ada sujudalah? Kalau setuju